Mantap. Weh, bluefin, Pak. Wah. Ini, Bro. Awas, awas, awas. Mantap. Sini, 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 sini. Mantap. Awas. Oke, Bro. Kami rombongan 7 orang, cuma yang 3 orang masih ada di seberang. Ini adalah Pulau Kece, Bro. Pekerja sate. Spotnya bagus ya, Bro. Sangat indah ya. Oke. Saatnya merangkai pancing. Mantap. Weh, bluefin, Pak. Wah. Ini, Bro. Awas, awas, awas. Mantap. Sini, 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 sini. Mantap.